그 질문이 수수두 분이 신유만디 원자 다 우케르 신티아스 산토님 바스 바빌라 브비차르 Puanul Saloti Hassan, pengetua tercinta. Puanul Raimati Hassan atau lebih sinonim dengan nama Puanul Saloti Hassan ialah anak kelahiran Batu Rakit, Terengganu, Darul Iman. Pada 25 Februari 1955, beliau telah dilahirkan. 7 tahun kemudian, beliau mula menjejakkan kaki ke alam persekolahan di Sekolah Kebangsaan Marang, Terengganu, Darul Iman. Kecemerlangan beliau dalam bidang akademik menyebabkan beliau telah terpilih untuk meneruskan pendidikan menengahnya di sekolah elit iaitu Sekolah Tun Fatimah, Johor Bahru. Menggalas tanggungjawab memenuhi harapan ibu bapa yang menggunung tinggi terhadapnya menyebabkan beliau berusaha dengan tekun untuk mencapai kejayaan. Hal ini mendorong beliau sehingga berjaya menyambung pengajiannya ke peringkat A-level di Loughborough Technical College, England. Beliau meneruskan jejak-jejak kejayaannya dengan memperoleh segolong ijazah dari University of Liverpool dalam bidang Mathematical Physics. Cintanya dalam bidang pendidikan dengan azam untuk menyumbang bakti kepada anak bangsanya menyebabkan beliau mengambil keputusan untuk memilih profesion perguruan dengan mengambil diploma pendidikan di Universiti Kebangsaan Malaysia. Memulakan kariernya dalam bidang pendidikan di Sekolah Menengah Bukit Mentajam Pulau Pinang selama 6 bulan sebelum berpindah ke Sekolah Menengah Sultan Sulaiman Kuala Terengganu selama 6 tahun. Seterusnya, beliau berkhidmat di Sekolah Menengah Kepung Baru Kuala Lumpur selama setahun. Kemudiannya berpindah semula ke Terengganu dengan berkhidmat di Sekolah Menengah Pakar Dungun Terengganu selama 7 tahun. Di sinilah bermula tugasnya sebagai pentadbir apabila beliau telah dilantik sebagai penolong kanan co-curriculum. Setelah itu, beliau berpindah ke Sekolah Menengah Perempuan Kapar Kelang sebagai ketua bidang dan seterusnya sebagai penolong kanan pentadbiran. Setelah 6 tahun di situ, beliau telah dilantik sebagai pengetua di SMK Jeram, Selangor. Setelah menyemai bakti selama 7 tahun di SMK Jeram, beliau telah dipindahkan ke SMK Raja Mada Musa Batu Menjuntai, Selangor. Setelah setahun sebulan di SMK Raja Mada Musa dan berkhidmat di 7 buah sekolah, kini tibalah masanya untuk beliau bersara daripada jawatannya sebagai pengetua. Namun begitu, jiwa pendidik tetap bersemadi dalam dirinya. Dalam menghitung hari-hari terakhirnya sebagai pengetua, beliau tetap bersemangat untuk mendidik pelajar di sekolah kerana itulah wawasan hidupnya, iaitu mendidik pelajar di sekolah dan anak-anak di rumah. Wawasan hidupnya tercapai sudah dengan bukti kejayaan anak-anak didiknya di sekolah. Begitu juga dengan 7 orang cahaya matanya, iaitu 4 lelaki dan 3 perempuan telah berjaya ke Menara Gading. Walaupun beliau akan bersara, namun percayalah bahawa semangat dan jiwanya tetap dalam bidang yang telah 30 tahun diceburinya ini. Selepas ini, beliau akan terus menyumbang tenaga dan fikiran untuk membangunkan masyarakat mengikut keupayaannya. Beliau akan melalui hari-hari mendatang ini dengan meluangkan lebih banyak masa untuk bersama keluarga tercinta dan meneruskan hobinya iaitu menjahit. Kami, warga SMK Raja Mada Musa, sentiasa mendoakan semoga Allah sentiasa menentukan kebaikan dan kesejahteraan di mana sahaja Puan berada. Akhir kata daripada kami, ketegasan terselah dalam kelembutan, dihormati pelajar juga kaki tangan. Budi mutuan dalam ingatan, biarpun rasanya baru berkenalan. Bila memandang ke muka laut, nampak sampan mudik ke hulu. Hati terkenang, mulut menyebut, budi yang baik ingat selalu. Panjangan. Pohon mempelam lebat berbuah, gugur sebiji di tepi tangga. Kita bertemu, akhirnya berpisah. Diizin Allah, berjumpa juga.
secret place where the sound of the crowd is so far away. And you take my hand and it feels like home. We both understand it's where we belong. So how do I say goodbye? Both have our dreams, we both wanna fly. So let's take tonight to carry us through the lonely times. I'll always look back as I walk away. This memory will eternity, and all of our tears will be lost in the rain when I find my way back to your arms again. But until that day, you know you are the queen of my. Let's take tonight, never let go. While dancing we'll kiss like there's no tomorrow. As the stars sparkle down like a diamond ring, I'll treasure this moment till we meet again. But no matter selamat bersara pada Puan Pemutua. Saya berharap selepas ini kehidupan Puan Pemutua akan lebih ceria dan gembira. Selamat bersara. Saya Puan Nurul Aini ucapkan Puan Pemutua selamat bersara dan semoga berbahagia selamanya. Sekian, terima kasih.
Okey, salam Puan Haja, selamat bersara, makin cantik, jaga diri dan lihat itu kami. Assalamualaikum. Dan semoga Puan sedasa dalam keadaan sehat sedasa dan berakhir dalam sukan rumah sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat sejahtera kepada ibu. Semoga berbahagia bersama keluarga kita. Assalamualaikum ibu. Saya mewakili panitia aksi bersama staf secara dan semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak cinta. Saya rasa saya sangat mengenali komputer. Semoga berbahagia. Selamat petang dan kita Hi Puan. Very nice to meet you. I wish you all the best. And I'm very excited. Thank you very much. Saya ingin ucapkan selamat bersara kepada Puan Pengetua kita iaitu Puan Sajab Nusawati. Semoga selepas kesaraannya beliau mempunyai banyak masa untuk diri beliau sendiri. Selamat bersara. Selamat bersara. Bye-bye. Assalamualaikum Puan, saya daripada Unit Kurulam mengucapkan selamat sejahtera, semoga selamat sejahtera ini jangan lupa kami di sini. Okay, saya ucapkan selamat sejahtera, saya mungkin selalu. Assalamualaikum, Principal, I wish you all the best. And may you stay in the best of health and enjoy your life with your family.
harap dengan kita bersungguh-sungguh mendidik anak-anak kita di sekolah, kita juga akan mendapat keberkatan dan ajaran Allah Taala dengan mempunyai anak-anak yang cemerlang di rumah. Dengan itu, saya harap kita rakan-rakan yang dulu-dulu juga dengan hormat kepada guru dan kita jaga kepada mereka semua, kita akan mendapat keberkatan dunia dan akhirat.